bagi rakyat Sarawak yang di bawah essential services, mereka di kategori perlu essential services perlu menjalani tugasan rasmi di Semenanjung, mereka dibenarkan Semenanjung Malaysia. Rakyat Sarawak yang dikategorikan dalam perkhidmatan penting dan perlu menjalani tugasan rasmi di Semenanjung, mereka dibenarkan ke Semenanjung Malaysia dan perlu memohon kemasukan melalui aplikasi Enter Sarawak dan mengisi e-health declaration form. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, JPBN Sarawak berkata, mereka wajib mendapat kelulusan daripada ketua jabatan masing-masing. Beliau berkata demikian pada sidang media laporan harian COVID-19 di bangunan Dun Lama Kuching pada Khamis. Mereka juga wajib mendapat kelulusan daripada ketua jabatan masing-masing dan memuat naik surat rasmi tersebut serta surat jemputan ke masyarakat ke aplikasi Enter Sarawak sebelum dibenarkan pulang tanpa kuarantin di pusat kuarantin. Mereka akan disuap setiba di Sarawak dan dipasang wristband dan akan dikenakan kuarantin home surveillance order sehingga keputusan ujian tersebut negatif. Bagi mereka yang mempunyai RT-PCR COVID-19 yang negatif test yang sah 14 hari, mereka boleh memuat turun keputusan negatif tersebut ke atas ke dalam aplikasi Enter Sarawak serta surat rasmi tersebut serta surat jemputan ke masyarakat sebelum dibenarkan pulang tanpa kuarantin di pusat kuarantin.